Okey guys, dekat City Motorsport sekarang ni kita ada regular customer one. Kita ada Range Rover Evoque yang kita dah buat full conversion kepada Latte Design Body Cake 2018 punya design. So the latest one. So jom tengok video ni sampai habis, buat tunjukkan apa yang kita dah convert kepada kereta ni. Stay tuned with us, City Motorsport Panda Sunway. Okey guys, so one nak introduce hari ni kita ada Range Rover Evoque. So kita dah convert daripada standard body, kita dah convert kepada Latte Design Body Kit 2018. Kita dah convert pada Latte Design. So apa kita dah convert? Kita dah convert front bumper. So tengok front bumper, masuk nice with DRL light. So tengok depan memang sangat cun lah, nampak garang lagi lah. Kau standard body tak garang kan, dah convert ni lagi garang. So bagian belakang, so tu dia bumper belakang. So tengok, kita dah convert, memang cantik detail. So tengok, memang terbaik lah, terbaik. Jadi kalau anda adalah owner-owner Range Rover Evoque, kalau nak buat full conversion to Latte Design Body Kit 2018 facelift, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway.